Okey, seperti saya cakap ni, ini dia nak kongsikan sahabat-sahabat semua keindahan pemenangan dilihat ke arah Gunung Tebu daripada kampung Tasik Mengkuang. Ha, itu dia. Itu ialah Banjaran Gunung Tebu. Yang sebelah kiri ialah, yang tu ialah Bukit Bintang. Ke kanan itu ialah Banjaran Gunung Tebu. Puncak tak nampak ni. Diselubungi awan. Oh, saya zoom maksimum tu. Ha, tu dia. Okey. Ni bakal saya ni adalah kampung Tasik Mengkuang ni. Sawah padi Tasik Mengkuang. Tu ada nampak belakang tu. Sering berawat lah. Nah, tu burung-burung penghijrah. Selalu datang bila nak masuk musim belah ni. Musim banjir dia tak sampai lah. Burung-burung penghijrah. Oh. Spesies apa disi? Spesies apa ni? Spesies berpucung apa ni? Burung penghijrah. Dia mari sama ke Malaysia setiap bulan 12. Ada petunjuk ni. Okey, tu ada sekawan tak terbang ni. Tu nampak tu. Tu. Ni lah kalau time dah padi menghijau cantik tu. Oh. Sekali tak bawa tak ada cantik lah, sebabnya tak nampak padi menghijau. Okey, biar eh. Sana balik ikut ni, balik ikut kandang ni. Okey sahabat. Ha, saya lepas saya insya-Allah. Mudah-mudahan manfaat. Nanti saya akan bawa video ni ke dalam YouTube saya insya-Allah. Okey, sekali lagi lah. Itu dia Banjaran Gunung Tebu, tak nampak lah. Boleh zoom tak belakang saya? Oh, boleh zoom eh. itu dia. Okay, hingga jumpa nasib belah. Terima kasih banyak lah. Assalamualaikum. Jangan lupa like, komen dan share lah.